Suki Lau atau nama lengkapnya Lau Suk Ye, 32 tahun, merupakan seorang penyanyi Malaysia yang berasal dari Seremban Negeri Sembilan. Dilahirkan pada 11 Disember 1989. Beliau mendapat pendidikan di Sekolah Menengah Kebangsaan Methodist Seremban dan SMK King George V Seremban. Penyanyi pop berbangsa Cina yang kediamannya terletak di Kuala Lumpur ini diperkenalkan menerusi program reality nyanyian One in a Million musim pertama pada 2006. Beliau ketika itu telah diangkat sebagai juara pada usia 16 tahun dengan mengalahkan para peserta antaranya penyanyi Faizal Tahir, Dayang Nur Faizah, Alif Sata dan Farah Ashikin. Beliau telah mendapat ganjaran hadiah sebanyak RM1 juta. Perjalanan seninya diteruskan dengan penghasilan lagu-lagu hit seperti Berdiri, Terlalu Mencintaimu, Siapa Aku dan Untuk Kamu. Suki turut melahirkan album berjudul Finally pada 2008 dan album Mandarin bertajuk Ladies Night pada 2013. Keberadaannya dalam industri muzik diiktiraf menerusi kemenangan dalam kategori Artis Harapan di Anugerah Industri Muzik ke-15 pada 2008. Beliau mengahwini pengurusnya Jeremy Chong pada 12 Disember 2012 dan beroleh 3 orang cahaya mata iaitu Ethan Chong, Ellie dan Arwin. Kini beliau sibuk menguruskan perniagaan, menjual kek dan menggubah bunga-bungaan.